Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan mengadakan lawatan negara ke China bermula esok hingga 22 September di atas jemputan Presiden China Xi Jinping. Ini merupakan lawatan negara pertama Seri Paduka Baginda sejak menaiki tahta pada 31 Januari lalu. Ia mencerminkan keutuhan hubungan dua hala antara kedua-dua negara kian berkembang pesat sejak dinaik taraf kepada kerjasama strategik komprehensif pada 2013. Baginda diiringi Menteri Pengangkutan Anthony Lok, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Kong Meng, Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri Datuk Seri Amran Mohamad Zain serta pegawai kanan Istana Negara. Baginda dijangka menerima sambutan negara di Great Hall of the People di Beijing, diikuti pertemuan bersama Xi Jinping serta menghadiri Majlis Santapan Negara. Baginda turut berkenan menerima menghadap Perdana Menteri China Li Qiang dalam lawatan tersebut. Sultan Ibrahim dijadual menghadiri upacara penamaan kursi pengajian Melayu di Beijing Foreign Studies University. Ia sebagai penghormatan kepada Yang di-Pertuan Agong. Lawatan negara memberi peluang Malaysia dan China menegaskan komitmen bersama dalam memastikan hubungan antara kedua-dua negara kekal.